Assalamualaikum. Okey, seperti yang anda lihat, hari ini saya ada tunjukkan berkaitan baju uniform jururawat bersih hamil. Okey, jadi hari ini saya nak kongsikan kepada anda semua cara untuk memula. Okey, sebelum anda nak hasilkan baju uniform jururawat bersih hamil ni, saya nak bagi tahulah anda perlu memula dulu pola untuk uniformness untuk yang formal punya, baru boleh kita ubah suai pada versi hamil. Okey, jelas tak? Okey, ini adalah pola yang telah siap dilakarkan. Ini pola baju jururawat versi formal tau. Jadi hari ni saya nak lakarkan untuk versi hamil pula. Okey, siapa yang dah pernah dapatkan buku, okay, siapa yang dah pernah dapatkan buku boleh rujuk buku masing-masing lah. Nak belajar sama-sama di dalam live ni, boleh rujuk buku masing-masing. Okey, saya nak bagi tahu untuk pola ni, kita akan ubah suai pola hadapan sahaja. Pola badan belakang kita tak usik. Okey, jadi pola badan hadapan sahaja yang kita akan ubah suai. Boleh komen dekat bawah ubah suai pola hadapan. Okey. Terima kasih bagi yang dah komen. Okey. Kak Siti Rahma pun di-invite dalam ni. Okey. Jadi, saya akan ketepikan dulu pola badan belakang ni. Saya akan letak tepi dulu. So, kita akan fokus untuk pola badan hadapan. Okey, jadi anda boleh buka pada muka surat ni ha. Okey, anda boleh buka pada muka surat 46. Okey, saya letak tepi dulu. Alright. Jadi saya akan ambilkan kita punya pola badan hadapan dan kita akan dapatkan pembaris. Okey, mula sekali saya nak tandakan dulu untuk labuh mercu. Labuh mercu mesti kena ada eh. Labuh mercu, saya buat dulu labuh mercu saya ni, saya tak buat tadi. 10. Jarak dia saya selalu buat 3. Ataupun 2.5 pun boleh. So kalau dua ni bahagian mercu ni, fungsi dia masa kita buat dad. Jadi saya akan buat garis putus-putus sahaja tau. Okey, sampai sinilah. Sampai bawah pun boleh. Okey, ini fungsi dia saya nak dapatkan dia punya point mercu ni. Okey. Jadi okey, next kita dah dapatkan point mercu. Kemudian saya akan buat kita punya titik AC kita. Titik AC tadi dah tinggal lah kat dalam ni. 7 inci. Nah, jadi 3 inci. Saya kena dapatkan 3 inci satu pun. Ini titik tengah kita. Okey. Sebelum tu saya memerlukan, sebab saya dah terpotong dah sebenarnya kita punya pola ni. Kita perlu tambahkan sedikit kertas lah. Saya pakai je kertas yang terpakai untuk kita memulakan. Okey, nampak tak? Ni untuk lebih jelas lah sebab saya tadi dah terpotong dah pola ni. Saya akan lekatkan sikit. Ini sebagai panduan sahaja supaya saya nak jelaskan badan, bahagian mana yang perlu kita potong bahagi dua. Okey, macam ni. Okey, jelas tak? Suara okey di Sabah ni cikgu daripada Asma Arsyad. Alhamdulillah, terima kasih yang dah komen. Okey. Alright. Jadi next saya akan bahagi dua dari titik AC. Yang ni saya akan tandakan titik AC.